KPM. Hai semua, salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 Pecutan dan mata pelajaran pada hari ini adalah biologi di mana kami akan fokus ataupun berikan tumpuan kepada kertas satu. Eh, tapi yang ni ada format baru kan? Eh macam mana nak maka markah maksimum? Ha, jangan risau kerana pada hari ini kita ada seorang guru penyampai di mana beliau akan berkongsi bersama kita tips dan panduan bagaimana anda boleh mendapatkan markah maksimum serta bagaimana anda boleh skor A plus untuk kertas ini ataupun untuk biologi. Tapi sebelum tu, jom kita tengok profil guru. Dan guru penyampai untuk hari ini dipersilakan Cikgu Fai daripada SMK Ikroh Melaka. Hai Sean, apa ah. khabar? Baik Cikgu, apa khabar Cikgu? Sihat, ah, sihat, alhamdulillah. Okey, Cikgu. Sebenarnya saya nak tanya Cikgu, untuk biologi ni, ni adalah kertas uh, teras ataupun elektif Cikgu? Okey, untuk perhatian dan makluman semua, yeah? mata pelajaran biologi ni adalah suatu subjek elektif. Oh, okey. Dan diambil oleh pelajar sains tulenlah. Ah, Haa, okay. Jadi biasanya murid-murid akan ambil subjek fizik, yeah. kimia dan biologi. Ah, Haa, kemudian ada juga yang mengambil fizik dan kimia, yeah. tapi yeah. biologi ni adalah satu mata pelajaran yang bodes dan ada kaitan juga dengan fizik dan juga kimia. Okey, baiklah cikgu John kita mulakan um, pembelajaran kita pada hari ini. Go, silakan. Okey, boleh. Terima kasih John. Jadi murid-murid sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jadi hari ini saya cikgu Farid dari SMK Aikroh Melaka akan membawa anda semua untuk kita sama-sama melakukan pecutan untuk SPM 2021. Jadi untuk yang pertama Yang Sean kita akan pergi kepada Ini Ya cikgu? Ah. Ha. Ah mungkin butang lagi satu cikgu. Ah ya. Okey. Okay. Yeah. Ha. Okey. <laughs> Okey untuk yang pertamanya kita akan tengok bagaimana format format pentaksiran biologi kertas 1. Jadi untuk makluman murid-murid di rumah, okey jadi dekat sini kita ada format pentaksiran biologi kertas 1 di mana jenis instrumen dia adalah ujian bertulis. Yeah. Okey, jadi ujian bertulis kita ada aneka pilihan. Dulu ada aneka pilihan A B C D. Ah yeah. ha, tapi sekarang kita ada A B C D dan mm -hmm. pada masa yang sama kita juga ada A, B, C sahaja oh, okay. ha, Jadi kalau ada tiga pilihan jawapan Ataupun empat pilihan jawapan Jadi murid-murid perlu memilih satu jawapan yang tepat Dan kita ada empat puluh soalan eh? Sebelum yeah. ni ada lima puluh Tapi untuk kali ini untuk format baru ini Kita ada empat puluh soalan Yang membawa kepada empat puluh markah ya. dan semua jawapan-jawapan ini perlu ditanda dalam borang objektif ataupun borang OMR yang disediakan. Ya. Dan masa yang diperuntukkan adalah selama 1 jam 15 minit. Okey. Jadi kita tengoklah ah ha, berkaitan dengan format ni kita tengok construct. Ah ha, construct ni difahami oleh guru guru lah biasanya. Okey. Jadi dekat sini kita ada konstruk untuk mengingat ada 15, kita ada memahami ada 15 mengaplikasi ada 8 dan kita ada tambah satu lagi iaitu menganalisis ada dua soalan. Jadi jumlah keseluruhan dekat sini ada berapa Sean? Ah uh, 40 ya. Ah eh? uh, kita ada 40 soalan. Yeah. Jadi kalau kita nak skor dalam kertas satu ni cukup-cukup mudah sebenarnya. Yeah. Macam mana kita nak skor kertas satu? Kita tengok dekat sini 30 soalan ni saja kita dah boleh kuasai. Ah. Ha, kalau ikutkan aras kesukaran dia Mungkin aras rendah yeah. ha, Jadi kalau dah 30 Tambah lagi dengan 8 campur 2 ni 10 Dah tentu-tentu murid dapat 40 per 40 wow. ha, okay. Jadi senang saja nak dapatkan A Dalam biologi kertas 1 ni Hendaklah skor kertas 1 Iaitu mendapat sekurang-kurangnya 30 Dan ke atas Tapi kalau kita nak dapat A+, kita kena lebih lah 38, 37 dan ke atas lah yeah. okay? Jadi dekat sini Kita tengok kod dia 455 uh, satu, satu, kemudian dia ada standard kandungan dan standard pembelajaran dalam DSKP adalah cakupan ataupun apa yang akan ditanya dalam kertas satu tersebut. Okey. Jadi dekat sini ada 20 markah aras rendah, sederhana dan juga tinggi. Dan murid-murid juga boleh membawa kalkulator saintifik masuk ke dalam Dewan Perperiksaan untuk menjawab kertas 1. Okey Sean, jelas eh format? Okey, jelas segud, jelas, jelas Format jelas, jadi kita pergi kepada bagaimana kita nak menguasai kertas 1 ni Sean. Ah, ini ah, betul. Nampak macam senang kan? Oh, ah. ada jawapan dekat situ. Jadi yeah. ya, kita pilih je, lepas tu kita terus tanda. Tapi sebenarnya murid-murid dalam biologi kertas 1 ni kita ada beberapa tips penting yang boleh membantu murid-murid untuk mendapatkan markah maksimum dalam kertas 1 ni. Okey, kita lihat tips yang boleh diberikan oleh saya pada petang ini adalah okey yang pertama kita tengok kuasai semua konsep asas dalam biologi. Apa konsep asas dalam biologi? Yeah. Ha kita ada konsep pembahagian sel. Ha kita ada mitosis, kita ada meiosis, kita ada komponen-komponen sel. Jadi benda-benda tu murid-murid kena tahu dan kena kuasai dengan baik. Yeah. Bila kuasai dengan baik, maka dia dapat jawab konsep-konsep asas yang biasanya ditanya dalam biologi. Okey, yang kedua, kuasai gambar rajah, label dan fungsi. Ha, untuk pengetahuan Sean, biologi ni dia banyak gambar. Ya, betul. Betul ya. Eh? ada ya. banyak gambar dan biasanya kalau murid dapat kuasai gambar-gambar ini, dapat kuasai dia punya label dan juga fungsi, saya yakin dan percaya A tu dalam genggaman. Ah yeah. ha, bila kita tahu gambar tu kita akan tahu konsep bila kita tahu konsep kita akan tahu proses jadi benda ni akan membantu murid-murid untuk mendapat A dalam mata pelajaran bahasa ji okey yang ketiga kita ada kuasai istilah yang tepat dan ejaan yang betul Ah. Ha. Jadi ada pelajar dia sambil lewa kalau ada bab-bab istilah tu eh dengan ejaan yang salah. Hmm. Jadi menggunakan istilah yang tidak tepat eh ah. contohnya macam larutan. Kita yeah. ada tiga jenis larutan, hypotonic, hypertonic dan juga isotonic. Yeah. Jadi kadang-kadang kalau pelajar tu keliru dia dah tersalah letak jenis larutan. Ah. Ha, jadi dekat situ istilah dia dah tidak tepat. Walaupun penerangan yang lain tu betul yeah. tapi istilah dia tak tepat dia akan mengurangkan markah. Tapi yeah, betul. dekat sini kalau mm -hmm. konsep tu dah salah, yeah. dia tidak boleh membantu dalam kertas satu. Oh, Okey, okay. yeah, fahamkan? Ah, faham ah, Jadi tiga benda ni, ah baru tiga lah. Okey. Kita ada yang keempat. Mhm. Mm Kuasai proses, mekanisme dan tindak balas. Okey, sebagai contoh, yeah. kita ada mekanisme pembekuan darah. Uh -huh. Ah, kalau kita terluka, Sean. Ya. Yeah. Darah kita akan membeku betul? Ha, betul. Tapi dalam biologi bila kita terluka ada mekanisme tertentu yeah. yang menjadikan pembekuan darah tu berlaku pada diri kita. Yeah. Ha, okay. Jadi kita ada tindak balas. Contoh tindak balas kita ada tindak balas yang bersandarkan cahaya dan tindak balas yang tidak bersandarkan cahaya. Ha, itu belajar dalam biologi tingkatan lima lah berkaitan dengan foto sintesis. sintesis. Yes. Ha, senang kan? Jadi kalau murid-murid dapat kuasai empat benda ini, insya-Allah dia akan membantu untuk menjawab kertas satu dan juga kertas dua sebenarnya. Ya. Ha sebab konsep asas dah kuasai, apa ha. lagi kan? Kuasai uh, kertas dua tu jadi benda yang sangat mudah bagi dia untuk jawab nanti. Okey. Kita ada satu lagi. Ah, ha. ha. ada juga. Okey. Satu lagi ni uh -huh. nampak macam tak penting tapi sebenarnya penting. Okey, okay. apa dia? Kita faham dan ingat formula dalam biologi. Oh. Harus diingatkan, tadi kita ada bawa kalkulator saintifik, betul? Ya, cikgu. Jadi, kalau kita ada bawa kalkulator saintifik, dah tentu-tentulah mungkin ada soalan yang melibatkan pengiraan. pengiraan. So, bila ada soalan yang melibatkan pengiraan ini, okay, ada beberapa formula yang perlu murid-murid kuasai dengan baik. Sebagai contoh, kita ada... Nilai tenaga dalam sampel makanan, bab 9 nutrisi. Kita ada kepekatan vitamin C, itu juga bab nutrisi. Yeah. Peratus vitamin C, peratus litupan, saiz populasi, kekerapan atau frekuensi dan juga kepadatan, yang ini tingkatan 5. Okey, yang ini tingkatan 5 lah. Yang saya tik tik, -tik ni sebenarnya tingkatan 5. Ha, ini adalah formula asas. Yeah. Dalam biologi, dia tidak memberikan formula khusus untuk pelajar mengira. Jadi pelajar kena tahu macam mana nak dapatkan jawapan yang berbentuk pengiraan ini. Ha ah. jadi kita akan tengoklah selepas okay. ni. Mungkin saya akan tunjukkan contoh-contoh untuk murid-murid tahu oh sebenarnya kalau keluar soalan ni dia nak tanya dia berkaitan dengan peratus contoh Ha, yeah. jadi bila kuasai semua formula ni insya-Allah soalan pengiraan dah tak jadi masalah. Ya yeah, sememangnya so boleh guru dengan bantuan cikgu dan juga dari, uh, panduan yang diberikan oleh cikgu tadi memang kita boleh skor tinggi nah. dalam kertas satu bagi biologi Tapi sebelum tu kita akan bahasa ketiga dan kembali semula kepada sukses SPM 2021 Percetan Didik TV KPM Didik TV KPM Anda sedang menonton sukses SPF 2021 Pecutan Di mana hari ini kami akan tumpukan kepada mata pelajar biologi Ataupun biologi uh, Kertas 1 Okey cikgu jom kita teruskan Okey terima kasih Sean Jadi murid-murid yang berada di rumah Anda bersama saya cikgu Muhammad Farid dari SMK Akeroh Kita akan lihat bagaimana untuk kita skor kertas 1 okay. Kertas 1 yang begitu mudah ni lah ya Okey yeah, kita look. lihat yang pertama, saya bagi contoh soalan yang berbentuk pengiraan. Okey, jadi dekat sini murid-murid kita lihat soalan dia adalah maklumat berikut menunjukkan keputusan eksperimen untuk menentukan nilai tenaga bagi kacang tanah, tentukan nilai kalori bagi kacang tanah tersebut. Jadi berdasarkan soalan ini telah diberikan jadual untuk membantu murid-murid dalam pengiraan. Kita ada jisim kacang tanah 2 gram, Air sifadu air suling ada 20 ml. Kita ada suhu awal 30 dan suhu akhir selepas pembakaran kacang berlaku adalah 74. Dan muatan haba tentu bagi air adalah 4.2. Okey, jadi dekat sini murid perlu Pengira nilai kalori kacang tanah. Bagaimana nak kira? Mesti tahu formula. Okey. Jadi formula yang kita boleh gunakan di sini adalah nilai tenaga makanan. Kita akan menggunakan jisim air. Jadi dekat sini kalau jisim air tu kita boleh masukkan 20. Okey. 4.2 Joule per gram per darjah Celsius. Peningkatan suhu ini kita perlu buat sedikit pengiraan. Iaitu 74 ni kita tolakkan dengan 3. Okay, kita akan dapat nilai 44 Kemudian yeah. kita akan bahagikan dengan jisim sampel makanan Kalau kita tengok jisim kacang tanah Berapa Sean dekat sini? Uh, 2 gram okay, Kita bo. ada 2 gram Jadi kita letakkan 2 gram Kalikan dengan 1000 Jadi lepas kita buat pengiraan Murid-murid semua kita akan dapati jawapannya adalah 1.848 kilojoule per gram okay, Itu adalah formula yang pertama yeah. Untuk nilai tenaga makanan Okey, kita lihat formula, soalan yang kedua pula, Sean. Okey. Soalan yang kedua, maklumat berikut adalah keputusan eksperimen untuk menentukan kandungan vitamin C dalam jus buah mangga. Okey, yang tadi nilai tenaga bagi ha. kacang. Yeah. Yang ini pula adalah vitamin C. Jadi, dia nak apa, Sean, kat sini? Apakah peratus vitamin C dalam jus buah mangga tersebut? Jadi, macam mana kita nak kira? Mesti tahu formula. formula. Okey, jadi dekat sini isi padu mangga yang digunakan untuk melunturkan warna 1 cm padu. Larutan DCPIP adalah 3.4 ni maklumat penting yang diberi dalam kertas soalan. Saya cadangkan murid-murid untuk gariskan ataupun gunakan highlighter untuk membantu murid-murid. Okey, isi padu larutan DCPIP di diberi adalah 1.0 dan isi padu larutan SCS cobic eh 0.1% untuk melunturkan warna 1 cm padu DCPIP adalah sebanyak 1.3. Jadi soalan nak kira peratus. Okey, untuk vitamin C murid-murid semua kita ada dua formula penting. Yang pertama kita ada peratus vitamin C dan yang kedua kita ada kepekatan vitamin C. Jadi kalau kita nak kira dekat sini kita perlu gunakan peratus. Okey, dapat? Ya. Jadi Aha. isi padu larutan asid askorbik adalah berapa? Isi padu larutan asid askorbik adalah 1.3. 3. 3. 3. Okey, isi padu jus yang digunakan, aa, jus mangga lah kita gunakan 3 empat. Jadi 1.3 kita akan letak dekat sini, 3.4 kita akan letak kat sini. Kita akan darabkan dengan 0.1%. Jadi murid-murid gunakan kalkulator anda untuk membuat pengiraan dan pastinya anda akan mendapat jawapan 0.038%. Ah. Jadi guna formula yang betul, kita jangan guna formula kepekatan pula. Kita okay. guna formula peratus vitamin C. Okey. Okay, ini contoh untuk bab nutrisi bab 9, tingkatan 4 vitamin C. Okey, kita teruskan. Boleh Sean eh? Boleh okay, Kita pecut lagi ha. Kita pecut lagi pergi pada soalan yang ketiga Untuk soalan yang ketiga Yang ini dia tanya lain pula Dia tanya apa pula Sean? Dia tanya tentang Kepekatan. kepekatan vitamin C Tadi peratus Sekarang ni dia tanya tentang kepekatan Dalam jus buah limau. Tadi jus mangga, ni dia ubah sikit, dia gunakan jus buah limau. Okey, maklumat masih lagi diberi dalam soalan yang boleh membantu murid-murid. Iaitu 1.0 dan juga 4.9. Jadi, saya tunjukkan formula sekali lagi untuk murid-murid faham. Iaitu, kita menggunakan formula kepekatan vitamin C. Iaitu, isi padu asid askorbik. Jadi, dekat sini dah ada dah. Okey. Dan isi padu jus yang digunakan. Jadi, jus limau untuk melunturkan warna larutan DCPIP adalah limau. 4.9 dan didarabkan dengan 1.0. Guna kalkulator, tekan, tekan, tekan. Pastikan tekan dengan betul dan kamu akan dapat, murid-murid semua akan dapat jawapan 0.20 mg per ml. Jadi, kalau murid-murid kat sini kena pecut. Jadi, murid-murid kat rumah mungkin boleh tengok contoh soalan ni, dia boleh lakukan pengiraan sendiri. Mungkin dia akan dapat jawapan sama dengan saya pada hari ini. Okey. Kita dah tengok kepekatan, mm -hmm. kita dah tengok peratus, kita teruskan dengan soalan yang lain. Okey. Yang ini. Ha, ah. kuadrat ni pernah dengar ke, Sean? Er, uh, yang ni sebenarnya untuk apa kita guna kuadrat? kuadrat ni biasanya ha. kita nak menganggar apa tu? Kita nak menganggar frekuensi kepadatan ke aa. untuk organisma yang tidak bergerak. Ha, yeah. kalau organisma tu bergerak tak sesuai kita nak gunakan kuadrat. Ha, okey. Jadi dekat sini Sean, kita tengok keputusan eksperimen menganggar bilangan tumbuhan X dalam sepuluh kuadrat. Jadi dia guna sepuluh kuadrat. Dia ada satu kuadrat. Mungkin dia guna pada sepuluh tempat yang berbeza. Ya. Yeah. Okey. Yang setiap satunya berukuran satu kali satu. Ha, satu kali satu, satu lah kan? Uh -huh. Okey. Hitungkan frekuensi. Ha, jadi, macam biasalah dia akan bagi maklumat. So, ada berapa kuadrat dekat sini? Ada 10, sepuluh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Dan setiap kuadrat tadi Yang telah dijalankan eksperimen tadi yeah. Ada organisma ataupun tumbuhan X tadi Macam kuadrat kedua Dia ada 12 bilangan dia Okey okay, kuadrat lain ni ada yang kosong-kosong ni ha, Ada yang kosong lah ada yang ada, ada yang tak ada. Okey, okay, jadi dalam soalan ni Sean, dia nak frekuensi. Okey, kita lihatlah untuk formula frekuensi macam mana kita nak kira Oke, okay, frekuensi kita adalah ah ha, ni gangguan tulisan tadi tak apa. Okey, bilangan kuadrat yang mengandungi spesies yang dikaji. Okey, kita ada berapa kuadrat? 10. Yeah. Bilangan yang ada berapa? 1 2 3 4 5 6. Jadi dekat sini ada 6. Okey. Okey, jumlah kuadrat yang digunakan? Kita guna berapa tadi? 10. 10. Ah, yeah. ha, jadi dekat sini kita ada 10. 6 10 darab 100, kita akan dapat 60%. Peratus. Ha. ha senang saja bilangan. Ha. Okey. Untuk frekuensi kita ada 60% peratus untuk tumbuhan X tadi. Okey, kita teruskan dengan soalan lain pula Sean. Okey. Okey, soalan lain ini dia tanya pasal kuadrat juga, mengenai kuadrat, tapi soalannya dia tanya tentang kepadatan. Okey. Ha. Okey, dia tanya tentang kepadatan. Okey, kita masih lagi sama kita menggunakan 10 kuadrat dan setiap satunya berukuran 1 satu kali 1. Ha kena hati-hati. Murid-murid kena lihat juga ukuran kuadrat tu 1 kali 1, 2 kali 2 ke, yeah. kena hati-hatilah. Okay. Dekat situ eh. Ha kadang-kadang dia berbeza kalau 1 kali 1 satu, satu jadi dia tidak mempengaruhi sangat. Kalau 2 kali 2 dah jadi 4. Nah dia akan mempengaruhi nanti bacaan tu. Okey. Kepadatan, jumlah bilangan individu spesies yang dikaji. Jumlah. Jumlah maknanya kena kita kena tam Tambahkan. tambahkan. Jadi 5 tambah 0 tambah 5 tambah semua ni. Dalam kuadrat tersebut. Eh, ha, kita akan tambahkan jumlah bilangan kuadrat yang kita gunakan. Jadi kita gunakan berapa kuadrat? 10. 10. Okey. Dan luas kuadrat kita berapa? Ha, satu kali satu tadi ya. Satu lah Senang kan ha -ha. Okey kalau kita tambahkan 5 tambah 5 10 20 Yang ini 30 Kita ada 40 Jadi 40 per 10 bagi, apa ni daratkan dengan sa satu. Jadi murid-murid kita akan dapat empat. Okey, so kat sini 40 40 kita bahagikan dengan 10 kali sa tu. Ini yeah. untuk apa? Untuk kepadatan. Ah, untuk kepadatan kita gunakan. Tadi frekuensi sudah, yeah. kepadatan sudah. Okey, kita tengok yang keenam. Soalan yang keenam. Amin menggunakan teknik persempelan kuadrat untuk mencari peratus litupan. Ah, yang ini soalan ni lain sikit. Dia tanya, peratus litupan. Luas kuadrat kita sama lagi, Sean. Ha, yeah. Ini untuk memudahkan pelajar lah, satu ha. kan. Yeah. Nak bagi senang faham. Okey, kira peratus litupan rumput Q. Rumput dia tak bergerak kan? Ha, sesuai lagu ni kuadrat. Okey, berdasarkan keputusan dalam jadual di bawah. Kali ni ada beza sikit. Sebelum ni kita gunakan 10 kuadrat. Tapi kali ni kita ada berapa kuadrat? Enam. Itu. Kita ada enam. Jadi hati-hati tak semestinya kita kena gunakan 10. Kita boleh guna 5, kita boleh guna 15. Okey, hmm. jadi kena hati-hati. Okey, untuk mengira peratus litupan yang dikendaki dalam soalan ini, murid-murid semua, kena tahu formula peratus litupan. Okey, apa formula peratus litupan? Iaitu, luas kawasan yang diliputi oleh spesies yang dikaji, bahagikan dengan jumlah bilangan kuadrat yang diguna kali satu, kali luas satu kuadrat. Okey, so macam mana? Kita tambahkan semua ni. Ha, ni kena tambahkan lah. Tambahkan, dapatkan nilai sama dengan Y. Contoh eh, saya buat kat sini. So, Y tadi kita akan bahagikan dengan kuadrat yang diguna. Kita ada 6. Kalikan dengan luas satu kuadrat. Iaitu 1 kali 1. Ha, kali 1 lah. Ah. Okey. Yeah. Darabkan dengan 100. <laughs> ha, Okey, jadi murid-murid tambahkan semua ni. Bahagikan dengan 6 darab 100, kita akan dapat 37.8%. Okey. Okay. Itu untuk soalan berbentuk pengiraan. Okay. Formula. Yeah. Okey. Nombor tujuh. Ha, ini mungkin formula yang terakhir. Yang ini popular juga. Menganggar saiz populasi siput. Ha, eh, siput banyak kan? Dekat rumah kita kadang-kadang duduk celah-celah pasu. Mm. Eh, banyak dekat sini, dekat sana. Eh. Jadi kita nak anggar berapa banyak siput sebenarnya. Yeah. Jadi untuk menganggar saiz siput tu Sean, kita boleh menggunakan formula untuk mengira saiz populasi siput. Kita ada, jadi kita kena buat apa? Kita kena buat tangkapan lah, tangkap dulu. Contohlah, kita buat tangkapan pertama, kita buat 45. Kita tandakan siput-siput tu. Ha, kena tandakan lah. Okay. Lepas tu kita akan lepaskan pada habitat asal. Lepas tu selang satu minggu, mungkin kita akan buat tangkapan kedua. Mungkin kita dapat 25, 25 si. campur 5. Ni jangan lupa, ni jumlah keseluruhan. Kita dapat 30. Asalnya kita dapat 45. Tangkapan kedua mungkin kita dapat kurang sikit. Haa, 30 ataupun mungkin lebih. Jadi, kita tengok bilangan yang bertanda kita dapat tu berapa. Daripada asal 45 kita tanda, kita dapat 25. Jadi, murid-murid sekalian, saiz populasi kita gunakan formula. Tangkapan pertama, kalikan dengan tangkapan kedua. Bahagi dengan bilangan bertanda dalam tangkapan kedua. P kali Q, bahagikan dengan R. Okey, dalam kes ini, Sean. Yeah. Kita tengok tangkapan pertama kita adalah 44. 45. 5 kali kan dengan tangkapan kedua kita. Berapa? 25 juga. 25 campur 5. 5. Jangan lupa sebab soalan ni mengelirukan pelajar. Ha, ha. sebab dia nak trik sikit yang bertanda dengan tidak bertanda tapi dia masih dalam kategori tangkapan kedua kedua. Ha. Jadi dia akan dapat 30. 30. Bahagikan dengan R. R ni merujuk kepada bilangan bertanda dalam tangkapan kedua. Berapa bilangan bertanda kita? Ha 25 juga. 25. Ha. Senanglah. Jadi kena hati-hati dekat sini je Bertanda tidak bertanda. Okey, jadi kita akan dapat 54. Ni soalan yang membentuk pengiraan. Okey. Okey, kita pergi lain sikitlah. Tadi kira-kira kira-kira mungkin kita tengok soalan yang membentuk formula. Baik Okey, formula yang ditunjukkan dalam persamaan iaitu glukosa campur oksigen menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Okey, dia kata apa yang ditunjuk dalam persamaan ni? Okey, dalam persamaan ni Sean kalau kita tengok ada mm -hmm. oksigen. Jadi dia adalah respirasi yang melibatkan oksigen. Ah, yeah. ha, bila melibatkan oksigen dalam kepala kita, dalam minda kita ni kita dah ingat apa? Respirasi aerob. Ya. Ah, ha, respirasi aerob sebab dia hmm. menghasilkan dah dioksida, air dan tenaga. Kalau glikolisis ni tak mungkin sebab glikolisis ni adalah sebahagian daripada respirasi aerob. Ya. Yeah. Tapi dia melibatkan apa? Dia melibatkan penguraian glukosa. Yang ini glukosalah. Okey, glukosa dia hanya uraikan jadi piruvat. Ah ha, satu ni je. Okey. Kalau pengoksidaan piruvat pula. Okey. Piruvat ni pula. Kita oksidakan. Dia akan menghasilkan. Karbon dioksida. Air dan tenaga. Gabung dua ni. Barulah kita dapat respirasi. Aerob. Jadi hmm. ni persamaan lengkap. Ya. Yeah. Bila persamaan lengkap Sean? Ja, jawapan dia tentu-tentulah. Respirasi aerob. Cikgu, kalau dia tak menggunakan oksigen macam mana itu? Kalau dia tak menggunakan oksigen itu okay. adalah respirasi anaerob. Ah. Ha, bergantung pada jenis fermentasi dia lah. sama ada yeah. dia fermentasi asid laktik yang tidak menggunakan oksigen atau oksigen terhad mm -hmm. atau fermentasi alkohol. Okey, dalam kes ni kita gunakan oksigen dengan kehadiran oksigen maka dia adalah respirasi aerob. Ha nah, ni fermentasi ni ha ni dalam keadaan oksigen yang terhad. Ah, ya yeah, ha. betul. okay. okey. Okay. Okay. Jadi kita tengok dekat sini harap murid-murid faham apa yang diajarkan Okey, yeah. sempat lagi satu ke kita pecut? Ah, uh, saya rasa sempat Okey. Okey, okay. okay. ni soalan mudah aje. ha, yeah. soalan mudah P Q R S T. Tadi dah belajar dah sebelum ni. Ha. Kan? Ha, dekat sini respirasi aerob baru je belajar sebelum tadi. Ha, kan? ha, jadi kita mula-mula tadi apa? Glukosa, betul? Ya. Yeah. Ha, kita tambahkan dengan oksigen juga. Ha, oksigen. Jadi kita carilah P yang ada glukosa. Yang ini. Q yang ada oksigen data tertentu lah jawapannya D sebab dia tanya respirasi aerob kebetulan soalan sebelumnya adalah respirasi aerob <laughs> yeah. ok jadi jawapan dia adalah D yang menghasilkan dioksida air dan juga tenaga yeah. ok saya boleh, saya boleh teruskan ya? boleh ok boleh satu lagi kita pecut satu lagi yeah. sementara masa, masa masih ada ok mengambil bahagian dalam acara pecut 200 meter ok pernah masuk acara 200 meter pernah aku, tapi tak bertanding lah. <laughs> Penat lari je. Pernah lari, ya? ah, pernah ha, lari ha, tapi yeah. tak masuk ha. pertandingan lah. Ha, okay. yeah, yeah. Jadi mungkin kalau kita lari pecut hmm. secara tiba-tiba mungkin kita akan mengalami kelesuan atau keletihan. Mula-mula yeah. eh, tu kita boleh pecut lagi. Ha. Tapi nak sampai ke penghujung ni sebab soalan dia kata setelah ia berlari 100 meter yang pertama. Jadi dekat sini Sean, yeah. dia telah menjalankan satu respirasi. Ha, yeah. Atau kita panggil sebagai fermentasi lah. Okay. Fermentasi tanpa Oksigen ataupun oksigen yang terhad Sebab penggunaan dia melebihi keperluan yeah. ha, Jadi Sean Kalau tak ada oksigen mm -hmm. Dia akan menghasilkan asid laktik Yang boleh menyebabkan Seseorang itu berasa lesu yeah. Jadi persamaan pertama ni kita tengok Ada asid laktik ha, Mungkinkah jawapan dia dekat situ mm -hmm. Kat sini glukosa campur oksigen Tadi dah cakap dah Kalau yeah. fermentasi asid laktik Dia tiada oksigen atau Oksigen terhad betul, betul Jadi ya? kita boleh reject lah yang ini betul ha. Glukosa campur etanol. Ada etanol ke? Eh tak ada. Ha, ini adalah fermentasi alkohol. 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 Okey, glukosa campur oksigen. Ah yang ah. ni kan? Ini aerob kan? Ah. Ha. Tadi yang ini waktu kehadiran oksigen mencukupi. Ah. Ha. Jadi dekat sini murid-murid sekalian, jawapan yang paling tepat adalah A kerana kita ada oksigen yang sangat terhad ataupun tanpa oksigen jadi menghasilkan asid laktik yang boleh mengakibatkan kelesuan. Ha, tapi saya nak ingatkan satu, Cuan. Ya, Cikgu. Kalau kita alang-alang kita dah ulang kaji persahayaan silatik ni, mungkin murid-murid boleh tengoklah graf. Graf berkaitan dengan hutang oksigen. Dan bagaimana kita nak bayar balik hutang oksigen. Ha. Ha, macam itulah. Okey, okay. baiklah cikgu. Terima kasih atas perkongsian ilmu cikgu tadi dan uh, dengan itu memang sememangnya lah murid-murid uh, semua dapat mendapat markah tertinggi ataupun markah maksimum bagi kertas satu untuk bahagian, bahagian ini. Tapi sebelum kita teruskan, kita akan berhasil ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 Perjutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton sukses SPM 2021 Percutan bagi mata pelajaran biologi Kertas 1 di mana untuk bahagian ini Kami akan memberikan tumpuan kepada soalan jenis Yang mengandungi proses, mekanisme dan tindak balas Baiklah cikgu silakan Okey terima kasih Sean Murid-murid semua kembali lagi Jadi untuk perhatian murid-murid semua Ada banyak soalan yang membentuk gambar rajah yeah. eh, Kalau kita nak bincang dekat sini Banyak mungkin tak sempat lah mm -hmm. eh, Jadi kita ambil beberapa formula pengiraan yang penting persamaan yang penting dan gambar-gambar tu saya ingatkan sekali lagi murid-murid jangan lupa untuk menguasai gambar, label dan juga fungsi yang ada pada setiap halaman buku teks kamu tu. Insya-Allah kamu akan dapat kuasai konsepnya sekali. Dan untuk kali ini Sean, kita yeah? tengok beberapa proses ataupun mekanisma ataupun tindak balas yang biasanya ditanya dalam kertas satu. Ha, memang ada banyak tapi kita bincangkan beberapa. Okey okay, kita lihat soalan yang pertama. Raja menunjukkan laluan impuls saraf dalam satu arka refleks. Okey, penyataan manakah betul tentang laluan tersebut? Okey, arka refleks maknanya tindak balas refleks. Ah, yeah. ha, pernah tak kalau kita tengok gambar ni dia tercucuk apa ni? Uh, tercucuk so, so, jarum. Uh, ah, yeah. ya. Ha, pernah tak Sean eh. tercucuk benda tajam? Pernah aku Istau banyak kali dah. Tahu ke? apa ha. kita? ataupun Sean terpegang objek panas? Aku. Ha, terpegang pernah aku. Lah. Terpegang. Kan ha. itu namanya tindakan reflex Jadi Sean akan mungkin akan menyentap tangan. Yeah. Betul. Mm -hmm. Ha jadi dekat sini murid-murid sekalian, pertama kita kena kita kena menguasai dulu apakah stimulus yang diberi iaitu gambar rajah. Kalau kita lihat di sini kita ada tangan yang dicucuk. Tangan di, yang dicucuk dalam tindakan refleks ni dia melibatkan tiga neuron. Ha ingat eh? Tiga neuron. Neuron apa? Neuron yang pertama neuron deria, neuron yang kedua neuron geganti dan neuron ketiga neuron motor. Okay. Ha, tak, namun begitu, ada juga tindakan refleks yang melibatkan dua neuron saja. Contohnya, sentakan lutut. Ha, kalau kita ketuk uh, lutut bawah tempurung lutut kita ni, itu yeah. ha, sentakan lutut. Kalau sentakan lutut, dia hanya melibatkan dua neuron iaitu neuron deria dan juga neuron motor. Okey, kita lihat juga. Dekat sini, M. Ha, M dia label dekat bawah ni. K ni kalau kita tengok, dia adalah neuron yang pertama, betul? Ha, ini adalah neuron deria. Neuron J ni neuron yang kedua. Ini adalah neuron geganti. Dan kita ada N. N ni dia pergi pada otot. Okey. Ha, jadi kita study dulu ataupun kita kasai dulu kita punya gambar. Okey. Okay. J menghubungkan impuls saraf dari reseptor ke K. Ha, okay. kita tengok balik J. J ni neuron geganti. Takkanlah dia menghubungkan impuls saraf dari reseptor. Reseptor sepatutnya daripada M ni reseptor ni. Ini adalah peranan neuron deria. Jadi A ni kita dah tolak. Yeah. Okey. N menghantar impuls arah ke J Dan dibawa ke K N N mana? N ni otot yeah. Otot dia tak hantar impuls Betul Aa. Dia menjalankan gerak Balas yeah. Sama ada pengecutan Atau pengenduran otot Sebab kita nak tarik tangan yeah. Tak kita pegang Benda <laughs> panas lama-lama Okey, okay. Jadi dekat sini Salah lah ha. Boleh disingkirkan Okey, M mengakibatkan jari bergerak balas Kita tengok M M ni Sector Mula-mula Takkan dia bergerak balas Hmm Kan? Yeah. Dia adalah mendapat rangsangan tersebut. Betul? Untuk yeah. mencetuskan impuls saraf. Jadi M ni pun salah. N mengakibatkan tangan bergerak balas. N tadi apa Sean? N Otot. Ego. Otot. Betul yeah. tak dia bergerak balas? Betul. Ego. Betul. Jadi murid-murid kita lihat semua pilihan jawapan yang ada. Sikirkan satu-satu. Jangan gopo-gapa. Jangan terburu-buru. Ha, sebab ada pelajar dia tengok macam ni, dia ambil mudah. Ha, bila dia ambil mudah, dia tersalah singkir jawapan yang sepatutnya betul, dia singkirkan awal-awal. Okey, jadi jawapan yang paling tepat adalah D. Okey, okay, ini adalah apa? Sean tadi, ini adalah tindakan re reflex. Yeah. Okey, jadi harus diingatkan murid-murid, selain daripada arka reflex ataupun laluan tindakan reflex ini, murid-murid harus menguasai tentang kepentingan tindakan reflex. Okey, ha, struktur neuron tu mesti mahir dan perlu kuasai. Okey, kita terus pecut pada soalan yang kedua. Seorang peladang berhadapan dengan seekor harimau. Ha, harimau ni maknanya apa, Chan? Binatang yang ganas. Yeah. Garang, karnivor, makan manusia. Ah, ha, kalau jumpa harimau, huh? Ha, jumpa Hari harimau depan-depan. Yeah. Ha, kalau dan sangka tak apa, ya, Chan. Ah. Ah, ha, jadi rasanya apa? Chan nak kembuat. Saya akan lari go. <laughs> Saya akan cabut. Akan lari. <laughs> ya, yeah. ha, jadi ini satu su situasi yang sama ada kita kita nak apa? Lawan atau lari. Ah, yeah. ha, sama ada kamu bertenaga untuk lawan harimau tu ataupun kamu lari terus. Ah, ha. ini situasi cemas. So, apakah tindak balas yang berlaku dalam badan ketika menghadapi situasi yang menakutkan ini? Ha kalau kita jumpa satu benda yang menakutkan kita mungkin uh, Sean mungkin dalam uh, sekolah rendah ke sekolah menengah mungkin pernah dipanggil naik ke atas bagi ucapan secara tiba-tiba ha, ha jadi benda tu adalah sesuatu yang, yang ki, uh, menggelisahkan kita kan betul ya, jadi kita akan mudah apa berpeluh-peluh betul, ha, betul ha, mungkin ya, tangan kita akan berpeluh bahasa sebab kita Dekupan jantung kita akan jadi laju dan sebagainya. Ya. Jadi kita tengok tindak balas ini sebenarnya murid murid diakibatkan eh kesan daripada tindakan hormon yang berlaku dalam badan. Bila jumpa harimau yang di ladang kelapa sawit miliknya eh takkanlah harimau tu jinak tiba-tiba. Ha, ha mestilah dia. Emang. Ha dia takut pada harimau tersebut kan? Ha ya. okey sekarang ni kita tengok rembesan adrenalina bertambah. Adrenalina ni kalau dia bertambah mm -hmm. fungsi dia apa? Dia akan meningkatkan degupan jantung. Degupan jantung. Yeah. Okey. Rembesan tiroxina. Kita tengok tiroxina ni hormon yang dirembeskan oleh kelenjar tiroid. Jadi dia ada kaitan ke dengan kita punya tindak balas lawan atau lari ni? Dari ha. Rasanya bukan Macam ego. tak ada kan? Aha. Ha sebab dia lebih kepada metabolisme badan. Okey, kadar pernafasan bertambah. Betul ke bertambah? Bertambah aku. Ha kita akan bernafas dengan la laju. laju. Kadar jantung menurun. Eh. <laughs> Macam pelik bukan. kan? Haa. Bila kita tengok dekat sini, kita dapat tahu satu dan tiga ni adalah pilihan jawapan yang tepat. Okey. Jadi kita singkirkan mana yang tidak berkaitan dan kita pilih satu jawapan yang tepat. Iaitu tindak balas untuk aa, kita kata apa ni? lawan ataupun lari. Okey. Jadi melibatkan hormon eh. Ya. Aa, hormon tu jangan lupalah hormon adrenalina ataupun noradrenalina. Jangan namakan anak noradrenalina pula kan. <laughs> noradrenalina tu adalah hormon. Okey. Kita tengok nombor tiga. Rajah menunjukkan satu proses yang berlaku dalam glomerulus. Ha, pernah dengar tak Sean, glomerulus? Er uh, macam penaik. Macam pernah kan? Uh. Dah lama dah tinggalkan bayi <laughs> ni kan. Okey, untuk glomerulus kita tengok dekat sini menghasilkan cecair X. Okey, bahan manakah yang terdapat dalam cecair X? Okey, kita lihat dekat sini murid-murid semua. Gambar ni memberi, uh, memberi menerangkan tentang glomerulus. Dekat sini kita dah boleh dah buat penerangan ringkas. Iaitu yang pertama dekat sini, glomerulus adalah yang ini yang saya labelkan sebagai G ni. Ini adalah glomerulus. Glomerulus ni dia mempunyai tekanan hidrostatik yang tinggi. Kesan daripada perbezaan arteriol, eh, efferent dan juga efferent. Maka tekanan tu akan menjadi tinggi. Jadi ada bahan yang akan terturas keluar masuk ke bentuk C ni. Bentuk C ni kita panggil sebagai kapsul Bowman. Nah, ha, kapsul Bowman. Ha, jadi proses ini berlaku di ginjal. Ah, buah okay. pinggang kita ni. Ah, yeah. buah pinggang kita ni biasanya dia nak menghasilkan air kencing, betul? Yeah, betul penghasilan yeah. air kencing. Jadi proses ini adalah proses penghasilan atau pembentukan air kencing. Tapi disebabkan ditanya satu bahagian saja, ah dia berlaku di glomerulus dan juga kapsul Bowman, maka ini adalah proses ultra turasan Okey, ingat eh, proses ultraturasan. Kalau kita tengok eh, murid-murid semua, uh, soalan ginjal ni pun famous juga, uh, terkenal. Ah. Okey, dia boleh tanya ultraturasan, dia boleh tanya penyerapan semula, rembesan dan akhirnya pembentukan air kencing. Sama ada air kencing kita keluar sedikit dan pekat ataupun banyak dan cair, cair. Bergantung pada jumlah air yang kita minum. Uh -huh. uh, ataupun makanan yang kita makan, kalau garam berlebihan pun tak boleh juga, betul? Ya. Yeah. Ha jadi dia akan mempengaruhi kita punya penghasilan air kencing. Okey, jadi murid-murid semua, kita tengok bahan mana yang terdapat dalam cecair X. Ha adakah glukosa, asid amino, eritrosit dan protein plasma? Ha maknanya bahan yang terturas ni mestilah bahan yang kecil, yeah. mudah untuk terturas. Okey, kita lihat dekat sini, pilihan jawapan dia adalah 1 dan 2. Glukosa dan asid amino boleh terturas ke dalam kapsul Bowman. Ha, kenapa eritrosit dan protein plasma tak boleh? Ha, kerana protein plasma dan eritrosit ni adalah satu molekul yang besar. Oh. Bila besar dia tidak boleh terturas eh daripada glomerulus kepada kapsul Bowman. Jadi kalau kita tengok soalan ni kita boleh kita boleh baca yang lain-lain eh yang lain macam tadi yang ini aturan aturasan kita boleh fokus pada proses pengosmokawat aturan secara keseluruhan. Okey, penghasilan aiken kecil masuk saya tadi eh. Okey. Jadi, kita teruskan kepada soalan yang keempat. Raja menunjukkan gerak balas kulit dalam persekitaran yang sejuk. Ha, studio ni nampak sejuk kan? Ah, <laughs> kalau sejuk, biasanya bulu roma kita ni adalah dalam keadaan condong ke tegak? Tegak. Ha, tegak kan? Yeah. Okay. Jadi, dalam keadaan tegak. Tapi, soalan ni dia tanya lain. Dia tanya apakah yang akan berlaku jika struktur X tadi dicukur? Ha, bulu roma atau rambut yang berada pada badan kita ni, kita cukur dia. Ah ha, potong. Haa. Okey, bila cukur, kalau kita tengok, kalau dalam keadaan sejuk, hmm. blue roma kita tegak. Yeah. Kenapa blue roma kita tegak, Sean? Sebab so, dia nak perangkap. Haba, ya? Yeah. Haa, perangkap udara dulu. Lapisan ha. udara yang tebal tu dia perlu perangkap. Yeah. Uh, supaya haba tu akan bertindak sebagai penebat dalam, dalam badan kita lah. Ha, yeah. barulah haba tu tidak tersebar ke persekitaran. Tapi kalau dah cukup, hmm. bolehkah kita... Perangkat haba tu. Rasanya Aa, tak boleh Jadi logiknya dekat sini soalan ni berbentuk negatif. Sebelum ni dia menjalankan fungsinya tapi tiba-tiba tak ada. Maka dia akan jadi soalan negatif. Okey kita tengok. Jadi otot erektor tidak boleh mengecut. Ha, ini tak ada kaitan lah. Kelenjar peluh menjadi lebih aktif. Betul ke peluh? Peluh ni dalam keadaan apa? Yang panas. Aa, panas kan? Aa Aa, lebih banyak haba hilang ke persekitaran. Logik juga sebabnya mm -hmm. ada kaitan dengan ha, Haba. haba. Sebelum ni kita nak perangkap haba dalam keadaan sejuk. Yeah. Kurang darah mengalir ke permukaan kulit. Yang ini pembasuh cerutan. Soalan D ni pembasuh cerutan. Okey. Kita ada pembasuh dilatan, pembasuh cerutan. Ha, gunakan istilah yang betul. Okey, ini dalam keadaan panas juga. Okey. Okey, jadi murid-murid semua, kalau kita tengok dekat sini, pilihan jawapan C lebih menepati kepada keadaan X yang dicukur tadi. Ha, jadi murid-murid semua kena biasakan dengan soalan-soalan yang berbentuk negatif. Negatif maksud saya dekat sini bukannya negatif apa eh. Ha. Negatif tu maksud saya sebelum ni dia boleh menjalankan fungsi, tiba-tiba ada satu benda yang tak berfungsi. Yeah. Ada satu komponen tidak berfungsi, ada satu proses yang dia tertinggal dan sebagainya. Jadi murid-murid kena biasakan dengan perkataan tidak ataupun proses yang tiada, <tuh>. tidak berlaku eh. Okey, Pe pecutan kita pergi pada soalan yang kelima. Baik cikgu. Okay. PQRS adalah peringkat-peringkat dalam mekanisme pembekuan darah. Kenapa darah kita perlu membeku, Sean? Ah uh, uh, untuk me apa ni untuk menghalang menghalang pengaliran darah daripada keluar badan ni. Bagus. Uh -huh. uh, darah kita kalau kita dah uh, tercedera yeah. ataupun ada kemalangan, darah kita akan mengalir dengan banyak, betul? Uh. Jadi untuk menghalang kehilangan darah secara berlebihan tadi, yeah. kita akan Badan kita akan melakukan proses mekanisme pembekuan darah. Namun nah, kali ini dia tanya urutan pula. Ah. Manakah urutan yang betul? Okey, untuk urutan yang betul, maknanya pelajar kena su susun. Susun. Bila susun, pelajar mesti tahu tentang mekanisme, dan nah, murid-murid semua mesti tahu tentang mekanisme pembekuan darah. Okey, jadi mekanisme pembekuan darah murid-murid dia mesti ada dua proses utamalah. Yang pertama kita ada apa? Prothrombin kepada thrombin yang kedua, fibrinogen kepada fibrin. Okey. Namun begitu dia mesti dimulakan dengan platelet. Okey. Jadi dekat sini platelet bergumpal pada luka, eritrosit terperangkap. Ah ha, biasanya eritrosit sedara darah merah lah. Terperangkap ni last sekali. Okey, akhir sekali. Okey. Trombokinase menukarkan protrombin kepada trombin dan trombin menukarkan fibrinogen kepada fibrin. Jadi ini kalau tindak balas yang pertama lah. Okey, ini tindak balas yang kedua. Tapi sebelum tu mesti ada platelet dahulu. Okey, jadi platelet ni yang P tadi ni lah. Okey, tindak balas ini yang saya kata tadi. Yang berlaku semasa pembekuan darah. Jadi dekat sini murid-murid, kita mulakan dengan P tadi. Ya. Yeah. Ha, P sebab apa? Platelet tadi akan bergumpal dahulu. Bila bergumpal, dia akan menghasilkan bahan pengaktif yang dinamakan trombokinase Yang akan memangkinkan penukaran protrombin kepada trombin. Jadi kita ada R. Lepas R, tindak balas kedua iaitu S. S adalah trombin kepada menukarkan fibrinogen kepada fibrin. Fibrin ini akan membentuk jaringan dan akhirnya akan memerangkap sel darah merah dan menghalang darah kita daripada mengalir dengan banyak ataupun berlebihan lah. Okay. selain daripada itu, kalau, kalau kita ada pembekuan darah, kita yeah. mikroorganisma tidak boleh masuk ke dalam badan. Yeah. Ha, jadi murid-murid kena tahulah selain daripada proses macam ni mekanisme macam ni. Kepentingan dia pun kamu kena kuasai. Yeah. Okey. Ini soalan yang ke lima. Okey. So, mungkin satu lagi kita sempat pecut. Boleh. Okey. Ah ha, Ini. Haa. Soalan yang terkenal jugalah eh. Ha, biasanya proses pengosmon kawal aturan tadilah. Homeostasis yang berlaku di sepanjang nefron. Nefron ni terletaknya di ginjal. Seorang pesakit kencing manis mengalami simptom dahaga. Eh dahaga dan kerap kencing. Ha, bila dahaga dan kerap kencing maknanya air dalam badan dia banyak tak? Uh, Semua air itu di disingkirkan, dikeluarkan, iya. disingkirkan daripada badan. Jadi badan dia kekurangan air. Ni mungkin ada faktor-faktor daripada nefron tersebut yang menyebabkan air itu hilang. Okey, P ni, P ni kita kena kena tahu. Saya dah kata kalau ada gambar mesti kuasai. P, P ni adalah tubul berlingkar proximal. Q ni adalah liku Henle dan R ni adalah tubul berlingkar Distal Dan S ni adalah duktus pengumpul Kalau air kencing keluar banyak Maknanya ada kaitan dengan kawasan ini Maknanya air kencing tadi tidak Air tadi tidak diserap semula yeah. Okey Air tadi tidak diserap semula Jadi Mana satu jawapan yang menunjukkan Air tidak diserap semula Lebih banyak air diserap semula Diserap semula Banyak nah. ke? Nah. Ke dalam capillary Dia serap semula Saya kata tak serap yeah. Bila tak serap Barulah dia kerap kencing Okey, kurang air diserap semula ke dalam kapilari darah dalam S. Betul ke S? Ha, S ni tubuh pengumpul lah. Mungkin ini jawapan yang kita boleh terima. Lebih banyak glukosa. Ni glukosa pula ke dalam kapilari dalam P. Ha, P dekat sini tubuh berlingkar proximal. Tak ada kaitan dengan air tadi. Yeah. Betul? Lebih banyak glukosa meresap daripada kapilari darah ke dalam Q. Okey, yang ini tu eliku Handy lah. Jadi kalau ikutkan logik dekat sini, jawapan yang paling tepat kita boleh terima adalah jawapan B untuk proses pengosmo kawal aturan iaitu pembentukan atau penghasilan air kencing. Okey. Okay. Baiklah cikgu dan sebelum kita teruskan, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 percutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM anda sedang menonton sukses SPM 2021 pecutan bagi mata pelajaran biologi kertas 1 bersama dengan Cikgu Faiz daripada SMK Aikroh Melaka. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan. Okey, terima kasih Sean. Kembali lagi murid-murid di rumah. Okey, kita tengok soalan objektif yang berbentuk analisis. Okey, tadi kita ada soalan yang berbentuk proses, mekanisme, tindak balas. Eh, mungkin ada yang saya tak tempat tunjukkan pada anda semua. Jadi mungkin murid-murid bolehlah ulang kaji berkaitan dengan tingkatan lima. Soalan-soalan berkaitan dengan tingkatan lima. Contohnya persenjataan ganda dua, tumbuh-tumbuhan, paya bakau dan sebagainya. Ada banyak soalan yang boleh kamu ulang kaji. Okey, kita lihat soalan untuk analisis. Analisis ni ada dua, satu analisis perkaitan, kita perkaitan ataupun analisis unsur. Yeah. Jadi dekat sini dia memerlukan kemahiran lebih sedikit. Ha eh, di mana pelajar perlu menganalisis secara terperinci apa kaitan ataupun apa unsur-unsur yang terlibat. Yeah. Okey, Sean. Jadi soalan analisis ni tak banyak, ada dua mungkin dalam mm ha -hmm. uh, 40 soalan tu. Ha uh, tapi kita kena skor jugalah walaupun dua. Ha yeah. <laughs> apa markah dia akan Ketara nanti. Okey, yeah, kita tengok. Ya? Raja menunjukkan dua kelas makanan. Yeah. Okey, antara bahagian berlabel A, B, C, D, yang mana akan mencernakan kedua-dua kelas makanan tersebut? Ha. Ha. Kita ada dua kelas makanan. Kalau yeah. kita tengok dekat sini, Sean, kelas ha. makanan yang pertama ni ada ayam, daging, ikan. Ni kelas makanan apa ni? Protein. Juga. Protein. Okey, bagus. Yang ini kita tengok ada roti, okey, ada bijirin dan sebagainya. Ini kelas makanan? Karbohidrat. Karbohidrat. Yeah. Ha. Jadi pelajar perlu menganalisis gambar dulu, mm -hmm. baru dia dapat kelas makanan. Yeah. Tapi dia tak tanya kelas makanan, dia tanya... Ah, yang manakah mencernakan kedua-dua kelas makanan? Kena pula tengok gambar yang ketiga. Bahagian mana mencernakan kedua-dua iaitu protein dan juga karbohidrat. Uh, karbohidrat. Yeah. Okey, kita tengok. Bahagian pertama ni bahagian mulut. Ha yeah. ah, okey, B ni bahagian perut. Ah, jangan pula letak hati eh. Ha uh -huh. ah, bentuk macam hati besar kan? Ha ah, pelajar kena tahu label gambar itu sebabnya gambar penting untuk kita belajar. Okey, C. C ni kita tengok adalah duodenum dan d ni kita tengok dia adalah kolon ataupun usus besar. Ya. Yeah. Okey, untuk protein, untuk protein kita ada tiga tempat sebenarnya kalau kita nak cerna. Mm -hmm. Okey, protein biasa bermula daripada perut. Yeah. Okey, kemudian dia akan pergi duodenum dicernakan kemudian dia akan pergi kepada usus, usus kecil. kecil. Jadi ini usus besar ni kita dah boleh reject. Ha, ha nampak? Okey. Okey, kemudian kita ada a uh, karbohidrat. Okey, saya tarik sini, karbohidrat kalau karbohidrat dia ada tiga tempat sama macam protein. Mm -hmm. Okey, iaitu apa? Uh, mulut ego. Ah, bagus. Mulut pergi pada pergi pada duodenum, pergi pada usus kecil. Okey. Jadi yang sama dekat sini P uh, perut dengan mulut tak sama. Ni D dengan D, duodenum dengan duodenum. Yeah. Betul? Betul. Jadi duodenum terletaknya label pada C. Pada C, okey. Kalau kita tengok polipeptida akan dihidrolisislah Okey, dan kepada peptida, kalau a uh, karbohidrat uh, tadi pula, uh, kita akan tengok kanji akan dihidrolisis kepada maltosa. Yeah. Uh, jadi dekat sini kena tahu proses, uh, kalau boleh pelajar kuasai enzim-enzim penting yang ada dalam proses pencernaan. Kita ada tiga je pencernaan yang perlu kuasai. Protein, karbohidrat, lipid dan kenal pasti tempat-tempat berlakunya pencernaan tersebut, kenal pasti enzim-enzim yang digunakan hmm. dan hasil yang terbentuk. Insya-Allah kamu akan kuasai semua proses pencernaan. Jadi jawapan dia apa? Sean tadi? C, cikgu. Ah, ha, C. C adalah jawapan yang kita lihat. C adalah jawapan untuk soalan pencernaan ini. Okay. Ha, nampak? Lama sikitlah kita nak analisis tu kan. Yeah. Ha, kita nak tengok satu-satu perkaitan dia apa semua hmm. baru kita dapat dia punya kesimpulan ataupun jawapan yang paling te tepat. tepat. Okey, kita lihat soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua. Jadual menunjukkan satu contoh menu kalori yang tinggi dia dah bagi kat sini. Dicadangkan untuk individu yang menghidap penyakit tertentu. Mhm. Okey, individu yang manakah sesuai mengamalkan diet seperti dalam jadual? Okey, dia ada spaghetti, bijirin. Kita ada nasi ayam, kita ada bubur ubi keledai, kita ada ubi kayu rebus jus buah-buahan kita ada susu suplemen khas nampak hmm. okey kita ada bayam dan brokoli okey individu yang obes takkan dia nak makan semua makanan yang mengandungi kalori yang tinggi ini secara yeah. logiknya betul? betul ha yang kedua individu yang diabetes mellitus kencing manis karbohidrat pun boleh tukar pada gula kan dia akan hmm. meningkatkan paras gula dalam darah yeah. jadi dekat sini secara logik ni kita boleh terima tak individu yang kedua ni tak boleh ha pesakit kanser. Ha, sebab dekat sini ada logiknya sebab apa? Kita ada suplemen khas untuk pesakit kanser berdasarkan pinggan sihat Malaysia. Ha, ini menu yang dicadangkan berdasarkan pinggan sihat Malaysia. Kita ada pinggan sihat Malaysia yang suku-suku separuh. separuh. Yeah. Ha, itu ada dalam silibus biologi tingkatan 4 dan tingkatan 5 ni. Suku-suku okay. separuh. Mm -hmm. Jadi ini analisis perkaitan kita tengok okay? dan pesakit jantung pesakit jantung ni dia kena makan makanan yang kurang lemak. Yeah. Tapi disebabkan adanya suplemen khas, adanya makanan karbohidrat, jadi pesakit kanser ni memerlukan banyak tenaga mm -hmm. untuk pastikan dia boleh merawat kanser tersebut, eh yeah. melakukan rawatan kemoterapi dan sebagainya. Jadi secara logiknya jawapannya dekat sini adalah pesakit kanser. Cancer. Okey. Okay. Uh, lama sikit kita kena tengok menu-menu. Sama juga dengan uh, menu untuk ibu mengandung, eh, untuk kanak-kanak, hmm. untuk orang dewasa, untuk atlet, menu dia berbeza-beza. Yeah. Seperti yang dicadangkan oleh Pinggan Sihat Malaysia, suku suku separuh. Uh, soalan glamour tu suku suku separuh tu kan. Uh -huh. Okey. Dan mungkin soalan yang seterusnya, yeah, Radha menunjukkan dua jenis akar. Ha. Uh. Uh -huh. Ini nampak tiba-tiba tumbuhan kan? Uh -huh. Akar pokok paya bakau di kawasan paya bakau. Antara A B C D yang manakah menerangkan perbezaan antara kedua-dua pokok M dan N. Okey, pokok M ni kita tengok ha, ni akar dia ah ha, tercucuk tegak-tegak-tegak kan? Yeah. Yang ini pokok N ni ha, dia bercabang-cabang. Jadi kalau kita ni kenal pasti dulu jenis akar. Okey, kalau M ni adalah pokok yang berada di zon garis pantai. Kita ada tiga zon. Nah ha, untuk pengetahuan insya-Allah. Yeah. Untuk paya bakau ni kita ada tiga zon. Pernah hmm. pergi paya bakau kan? Ah uh, pernah aku. Ha, ah dekat kawasan uh. mana? Ah uh, dekat Taiping aku. Ha, ah Taiping. Taiping kita ada satu tempat kan. Ah ha, hutan paya bakau laut matang. Ah ha, dekat situ. Yeah. Menarik tempatnya. Murid-murid boleh pergi eh bawa family pergi ke sana untuk melihat paya bakau dan pada malamnya boleh saksikan klip-klip. Oh wow. Ha, Okey. Yeah. Jadi dekat sini kita tengok. Ah ha, yang ini akar yang berkaitan dengan pneumatophore akar respirasi dia. Mm -hmm. Yang ini adalah akar jangkang ataupun prop roots. Okey. Jadi dekat sini murid-murid, ini adalah zon garis pantai. Zon garis pantai. Kalau akar yang kedua ni adalah zon tengah. Kita ada tiga zon. Okey. Dan belakang satu lagi, Dan dekat sini terletak di sepanjang sungai berdekatan muara, terletak di kawasan yang terdedah kepada ombak. Ah, ha, betul ke? Ni muara sungai, yang ini pula ombak. Ha. Ah, salah lah kat situ kan? Ya yeah. Ok, ni akar jangkang Betul ke akar jangkang M ni? Eh, ni pneumatophore kan? Ha. Ah, jadi kat sini kita dah boleh buang Terletak di zon garis pantai Zon garis pantai Yang ni terletak di zon tengah Betul ke? Bukan mungkinan tengah. Yang ni yeah. jenis pokok rhizophora Dan jenis pokok adalah abyssinia Yang ini kalau kita tengok Pokok yang ada akar pneumatophore ni Adalah pokok abyssinia okey? dan mm -hmm. juga soneratia kalau yang ini pokok akar jangkang ni adalah pokok Rhizophora dan pokok yang terakhir akar banir adalah pokok Bruguera. Okay. Kena tahu nama pokok tu dan jenis akarnya baru kita dapat kuasai paya bakau ni. Yeah. Ha, zon dia, akar dia, nama pokok dia kena kuasai dengan baik. Jadi logiknya dekat sini jawapan dia adalah C. Tadi saya dah katakan yang ini zon garis pantai yeah. dan yang ini adalah zon tengah. Ah. Ha, jadi mudah saja. Eh kita kena pasti. Cuma kena tengok satu satu jawapan tu betul ke tidak dan ada mungkin ada jawapan yang hampir-hampir dekat dengan kita punya konsep yang ingin ditanya. Okey. Mungkin kita kacang. boleh teruskan dengan lagi satu soalan Ah ha, mungkin soalan yang terakhir. Ya. Yeah. Ha, satu lagi soalan kan. Masa kita tengok dekat sini raja menunjukkan dua jenis tumbuhan M dan N. Okey, tumbuhan juga. Antara A B C D yang manakah merupakan perbezaan antara tumbuhan M dan N? Okey kita okay. ada buah tembikai, tembikai dan kita ada uh, pokok uh, hibiscus. Ah kita ada pokok bunga raya. Ha, bunga raya. Right? Yeah. Ah, pokok bunga raya. Jadi buah tembikai dan pokok bunga raya ni pelajar kena tahu eh apakah jenis tumbuhan tersebut. Adakah dia tumbuhan semusim ke, dui musim ke atau tumbuhan saka. Okey okay, untuk pengetahuan murid-murid eh kalau kamu rajin mengulang kaji kita tahu dah. Kalau tembikai ni dia mesti semusim. Okey. Kalau pokok bunga raya ni adalah tumbuhan Saka. Okey. Saka. Okey. Tapi kita ada tumbuhan dua musim. Ha, dua hmm. musim contohnya macam lobak merah. Ha, macam tu. Okey. Okay. Dua musim maknanya dia ada dua kitaran. Dua musim. Yeah. Okey. Faham eh. Okey. Merupakan tumbuhan semusim. Betul ke tumbuhan semusim? Ya yeah, betul. Ah, ha, Semusim betul. Merupakan tumbuhan dua musim. Untuk um, N. Hmm. Bunga Raya bukan dua, dua musim. Ya. Yeah. Okey. Mempunyai satu kitar hidup untuk semusim atau setahun. Hidup lebih lama daripada... Daripada uh, apa Hidup lebih daripada 2 tahun dan mempunyai jangka hayat yang panjang. Betul ke ni? Ya. Yeah. Uh, mungkin lah jawapan dia kan? Kita tengok yang lain dulu. Satu kitar hidup untuk semusim atau setahun mempunyai dua musim. Pertumbuhan. Yang ni salah lah. Uh, sebab kalau tumbuhan saka ni dia lebih, boleh hidup lebih daripada uh, 2 tahun dan sebagainya. Tempoh hidup dia jangka hayat dia pan, panjang. panjang. Okey. Terdiri daripada pertumbuhan tampang dan pembiakan. Ini untuk dui musim terdiri daripada tumbuhan berkayu saka yang ini dah betul tapi yang ini pula salah okey jadi dekat sini kita tengok pilihan jawapan yang paling tepat adalah B iaitu satu kita hidup untuk semusim dan hidup lebih daripada 2 tahun atau jangka hayat yang panjang untuk tumbuhan saka okey ah, okey ah, ini tumbuhan-tumbuhan ni biasanya hmm. pelajar taja kurang sikit minat daripada tumbuhan tapi sebenarnya kalau kita dekatkan diri dengan tumbuhan ni yeah. kita akan lebih faham proses dan lebih menghargai ha, terutamanya minat kepada kelestarian alam sekitar kan yeah. ha, sekarang ni negara menuju ke arah kelestarian alam sekitar jadi kita boleh kuasai tumbuhan dengan baik insyaallah yeah, ya betul Okay, terima kasih cikgu atas perkongsian okay. ilmu cikgu pada hari ni dan ha-ha kepada mereka yang akan menduduki SPM bagi kertas satu biologi semoga berjaya kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya semoga berjaya we'll keep